kau tahu. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Dah makan? Dah. Ada minum? Saya belum. Belum. Kita belajar sekejap. Lepas tu, lepas kita belajar, kita boleh makan, okey? Alah, nak makan. Okey, hari ni kita nak belajar, nak ulang balik apa yang kita pernah belajar aja. Share screen. Jadi kita nak tengok mana teacher punya ni. Okey. Okay, semua orang nampak tak teacher punya screen? Nampak. Tapi nampak, nampak. Kan? Video kat sini kan? Nampak. Sekejap, teacher try kejap eh. Teacher nak share dokumen je, tak tahu manalah pergi. Sekejap eh. Okay, nampak tak screen teacher? Nampak tak? Nampak. Besar ke kecil? Besar. Teacher Yati tolong kejap, nampak nampak slideshow ke nampak macam screen? Macam ada participant. Nampak dia pasal ada komputer. Kita nak pergi mana? Ini. Ini lah rasanya. Fatih-Fatih dah. Okey. Okey, semua orang nak jom kita start baca Al-Fatihah. Cik Fika, apa tadi Cik Fika? Sorry Cik Fika, tak dengar. Okey, jap. Cik Hati tolong tengok yang sekarang yang dekat screen tu dalam bentuk PowerPoint ke atau macam dalam bentuk dalam bentuk macam screen yang kita nampak participant semua tu? Dia bukan dalam bentuk yang betul-betul slide yang kita nak present tu. Dia masih dalam bentuk PowerPoint yang biasa. Dalam PowerPoint masa, maksudnya nampaklah participant dekat sebelah kanan ni. Betul-betul. Oh, okey, takpelah. Betul-betul. Sekejap, teacher nampak. Okay. Yang ni nampak tak? Kan nampak juga screen kawan-kawan dekat sebelah kanan? Nampak. Nampak full screen ke nampak tu? Nampak muka-muka participant lagi? Dia full screen tapi sekali dengan participant. Sekali dengan participant, maksudnya tak ada terganggu eh screen presentation. Tak ada, tak terganggu. Okay, maksudnya two different space eh? Kati? Yes. Maksudnya two different space eh? Ada two different space lah, satu slide, satu presentation, satu participant eh? Betul. Okay, thank you Teacher Yati. Okay, everybody say thank you Teacher Yati. Thank you Teacher Yati. Okay, let's start Al-Fatihah. Eh, Teacher Yati ada kat situ, awak jangan risau. Dia tak balik. Dia ada kat situ. Okay, let's start. Let's read Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah,
Amin. Okay, let's say doa for study. Bismillahirrahmanirrahim. Chika. Bum bum. Ding dong. Hello. Class. Yes. Five little finger. Clap. Four little finger. Butterfly. Three little finger. Okay. Two little finger. Peace. One finger. Okay. Teacher tak mute microphone tau sebab nanti kita nak baca surah tapi semua orang kena dengar. Okay. Today we are going to learn Islamic fun works. If you remember, it's this book. Okay, this book we already completed, but somehow there are pages that still incomplete, so we are going through one more time. Okay, before we go through with this book, we are going to learn new surah for today. Okay, so we are going to learn surah. Okay, hari ni kita nak belajar surah. Al-Masad dah, surah Al-Fil dah. Okay, surah Al-Kawthar. Pendek je surah dia, ada 3 ayat. Okay, this surah only has 3 verses. Verses tu maksudnya 3 ayat. Okay, awak dah. Mana boleh 3? Awak dengar dulu kita baca, lepas tu kita baca sama-sama, okey? Surah dia pendek je, awak boleh hafal sendiri. Nampak tak skrin? Nampak tak skrin tu? Tak ada kacau apa-apa, eh? Okey? Sekejap, teacher takut awak tak nampak. Okey. Dengar dulu teacher baca macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Pendek je ayat dia, 3 je ayat dia. Lagi sekali teacher baca. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Pendek je kan ayat ni, kan? Tenang je, betul tak? Betul tak? Kelas. Yes. Class O class. Jawab yes. Kan ada dengar O kat tengah tu. Class O class. Yes. Lagi sekali. Yes.
Okay, dah ready nak ikut teacher baca? Okay, teacher baca awak ikut tau. Awak ikut. Okay. Jangan baca lagi. Baca bismillah aja dulu. Okay, 1, 2, 3. Okay, teacher baca dulu, awak ikut kemudian tau. Jangan baca sama-sama dengan teacher. Teacher baca dulu, lepas awak baca kemudian. Okay. Teacher baca, awak ikut baca bismillah dulu. Baca sama-sama, okey? Maksudnya, bila teacher kata kita baca sama-sama, teacher dengan awak, kita baca sama-sama. Jangan tertinggal tau, baca sama-sama, okey? Okey,
Very good. Okay, good. Nanti kejap eh. Okay. After we read, we are going to read. Okay, kita nak belajar. Kita dah belajar. Aira tak dengar lagi. Dalam Islamic framework. Tak dengar. Dengar tak clear. Dengar tapi tak clear. Oh, takut. Line sebab kat sini dah start hujan. Okay, dengar tak? Boleh clear. Okay, Adira, ada apa ya Adira? Angkat tangan, kenapa? Hai. Lambat cakap. Lambat. Oh, tak apa. It's okay. Tak ada surah. Okay. Okay, so we are going to revise for today Islamic fun words. Kita akan revise the 5 pillars of Islam. Do you remember the 5 pillars of Islam? 5 pillars of Islam tu apa, Teacher Fika? Siapa ingat? Ayah ingat. Okay, cuba yang cerita dengan Teacher. 5 pillars of Islam tu yang mana? Ada lima. 5 pillars of Islam. 5 pillars of Islam. Ada apa lagi? Belum buka buku lagi. Tunggu jap. Kita nak ingat dulu. Okey, dia ada haji. Yang kita baca sesama tu dia ada apa? Dia ada zakat. Okey, tapi zakat tak ikut turn kan? Itu zakat. Kita cuma check dulu. Alright. Okay, so for today kita nak tengok balik semula dalam 5 pillars of Islam tu apa yang datang dulu, okay? Okay. Alright. Number one, 5 pillars of Islam is number one. The first pillar is syahadah. Syahadah. Okay, everybody raise your hand. Syahadah. Raise your finger. Nampak tak macam gambar teacher yang teacher tunjuk tu kan tangan dia macam ni. Samalah tangan teacher dengan tangan dia sama. Okay. Syahadah. 1, 2, 3. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. I bear witness and I bear witness Nabi Muhammad sallallahu is the messenger of Allah. Okay, first kita Islam syahadah. Lepas syahadah apa? Lepas syahadah. So? Lat. Yes, very good. So lat. Okay, second kita. So lat. Yes, so lat. Okay. Chika. Bom. Okay.
How many years do we have in one day? Berapa hari ya? Kita sekolah satu hari berapa kali ya? Lima. 25? Berapa kali? Lima. Five times a day. Kita solat satu hari 5 kali. Ketika Excuse me, Tika. Kita solat apa dulu? Tika. Kita solat solat apa dulu? Tika. Yes, saya di Cebalkis. Okey, suara bergema daripada Raid lah. Okey, Raid. Kena mute dulu boleh Raid. Okey, okay. Sorry sebab bergema sampai suara you tak dengar. Okey, thank you. Okey, the first solat yang ada 2 rakaat tu. Siapa ingat apa nama dia? Dia muka dengan bunyi. Subuh. Yes, very good Arya. Solat subuh. Ha, solat subuh kita solat waktu bila? Waktu pagi ke waktu malam? Waktu malam. Pagi. Tunggu teacher punya mikrofon sampai eh. Teacher kena jerit sikit. Sorry tau. Okay. Cika-cika. Okay. Solat subuh. Kita solat waktu pagi. Tapi bila kita tengok dekat luar, matahari tak ada lagi kan? Dia belum keluar lagi. Dia baru nak mula pagi tu. Jadi kita kena sembahyang waktu subuh. Cuba tengok gambar teacher ni waktu subuh. Dia nampak tak? Ada tak matahari? Dia baru ada. Matahari tak ada. Dia belum keluar kan? Dia dah pagi tapi dia matahari belum nampak lagi. Dia macam baru keluar. Dia gelap. Lepas kita dah sembahyang subuh. Kalau macam katakan kita pergi sekolah. Dekat sekolah. Lepas tu kita kita belajar dengan teacher. After belajar dengan teacher, kita balik sekolah. Kita balik tengah hari. Lepas tu kita solat waktu apa tu eh? Waktu apa tu eh yang tengah hari tu? Pagi. Solat apa ya? Maghrib. Isyak. Zohor. Very good. Solat Zohor ada berapa rakaat? Empat. Rakaat. Okey, kita solat Zohor 4 rakaat. Okey. Lepas kita dah solat, boleh tidur sekejap. Okey, kita nak rehat sekejap. Kita bangun dekat luar kan. Kita dah boleh pergi main. Kita kena solat dulu sebelum main. Solat tu waktu petang. Solat apa nama ya yang kita nak keluar sebelum kita pergi main tu? Siapa ingat apa nama solat tu? Asar. Asar. Very good. Solat asar. Berapa rakaat? Angkat tangan. 4. Angkat tangan dulu. Solat asar ada berapa rakaat? 4. Okay, Afrina ada berapa rakaat Afrina? 4. Ada. Afrina, jangan malu. Semua kawan-kawan awak ada berapa rakaat? 4. Very good. Ada 4 rakaat. Lepas awak dah solat asar, awak pergi main, awak pergi lari dekat padang, awak pergi jogging. Lepas tu dah nak maghrib dah. Keluar. Matahari tu macam dah nak gelap. Dia dah nak malam. Awak balik rumah.
Awak balik rumah mandi, lepas tu aku Adira, boleh tolong mute tak? Okay, dah ada. Teacher dah ni. Sorry. Okay. Okay, tengok eh dekat luar dia dah malam dah. Tapi dia belum betul gelap. Dia macam ada malam sikit-sikit je lagi. Ah, kita nak solat waktu apa tu? Kita panggil waktu apa tu? Maghrib. Yes, very good. Waktu maghrib. Waktu maghrib, boleh ke kita duduk luar? Boleh? Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa tak boleh duduk luar? Sebab ada syaitan. Yes. Sebab tak selamat awak duduk luar. Awak kena duduk dalam rumah waktu maghrib. Okay? Dalam rumah, kita prepare nak solat. Lepas tu bila kita tunggu azan, azan masuk, kita solat waktu maghrib. Berapa rakaat pula eh? Tiga. Tiga. Okay. Lepas kita nak solat maghrib, kan? Kita baca Al-Quran ke, kita mengaji ke, kan? Lepas tu awak tengok, betul-betul dah gelap. Dah tak ada cahaya. Ada lampu je. Kalau tak ada lampu tu blackout. Semua tak nampak. Ah, sebelum nak tidur. Nanti satu solat. Tak apa ya. Siapa ingat waktu solat apa yang last kali sebelum kita tidur? 4, 2, 1. Tapi apa nama solat tu? Apa nama solat tu? Isyak. Solat Isyak ada berapa rakaat tadi? Empat. Okay. Kita untuk five pillars of Islam, kita dah baca syahadah, kita dah solat. Apa ya yang ketiga? Third pillar of Islam. Solat maghrib. Yang kita tak boleh makan waktu siang tu. Apa nama eh? Puasa. Yes. Puasa. Okay, awak cuba tengok waktu puasa. Teacher ada buat dua gambar. Ada gambar matahari dengan gambar bulan. Okay, tengok gambar waktu hari. Teacher buat gambar makanan tu, teacher buat macam ni. Macam ni, maksudnya dia tak boleh. Hari tak boleh makan. Tak boleh makan waktu siang. Waktu bulan puasa, tak boleh makan. Lepas tu, kita boleh. Kita waktu malam. Okey. Kita nak puasa tu bila? Waktu solat apa? Subuh ke Zuhur? Solat tu apa? Waktu subuh dah tak boleh makan dah. Okey. Waktu subuh dah last. Dengar azan subuh kita dah kena stop makan, stop minum dah tak boleh. Okey, lepas tu bila kita dengar waktu azan solat apa yang kita boleh makan balik? Solat apa? Maghrib. Very maghrib. Good. Find for yourself. Bling. Okay. Bling. Kita dah syahadah, kita dah solat, kita dah puasa. Apa lagi yang keempat? Yang kita bayar duit tu. Bayar zakat. Okay, zakat tu maksudnya apa? Zakat tu maksudnya kita bayar duit dekat siapa? Allah. Okay. Aryan, kalau kita bayar duit kat Allah kat mana, kita bayar duit kat siapa? Okay, baik teacher bagi tahu. Kita bayar zakat dekat orang yang kutip zakat tu. Okay, kita bagi dia duit. Okay, saya bayar zakat untuk tahun ni. Okay. Kenapa kita kena bayar zakat? Kita nak kena tolong siapa kalau kita bayar zakat? Kita tolong orang susah. Betul. Lagi siapa lagi? Kita tolong orang miskin. Okay?
Okay, bila kita bayar zakat, kita tolong orang susah, kita tolong orang miskin, dia tak ada duit. Jadi bila dia ada duit, dia boleh pergi beli makanan, dia boleh pergi beli barang yang diperlukan untuk hidup. Okay? Jadi setiap orang yang Muslim, dia kena bayar zakat. Okay? Siapa yang kena bayar zakat ni? Budak kecil kena bayar zakat tak? Tak payah. Belum lagi. Yang kena bayar zakat, orang yang dah kerja, dia dah sendiri. Okay? Dia kena bayar zakat supaya dia boleh tolong orang lain yang susah, yang miskin. Okay? Okay. Kita dah syahadah, kita dah solat, kita dah puasa, kita dah zakat. Apa lagi satu less? Five pillar of Islam. The fifth pillar. Apa lagi satu less? Yang kita kena pergi Mekah tu, cuba ingat balik. Apa nama dia? Haji. Pergi haji. Haji. Very good. Hari tu kita buatkan haji dekat rumah kan? Teacher bagi tahu dekat video nak buat macam mana lepas awak buat kat rumah, betul tak? Kita nak pergi mana ni? Okay, kita kena, kalau kita mampu, kalau kita tak mampu, kita kena usaha lagi sampai kita mampu untuk pergi haji. Okay, soalan teacher, haji, buat haji dekat mana? Kita buat haji kat mana? Dekat Jina Saulat ke? Kita buat haji kat Jina Saulat ke? Mekah. Kena buat haji dekat Mekah, ada juga dekat Madinah. Okay, tapi kita kena pergi Mekah dan Madinah buat haji. Boleh ke kita buat haji dekat rumah? Boleh? Tak boleh. Tak boleh. Boleh. Boleh kita buat haji dekat Padang. Kita buat kita punya Kaabah sendiri. Lepas tu kita buat, kita tawaf kat Kaabah dekat Padang. Boleh. Boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak cukup. Syarat haji tak mesti dekat dengan Madinah. Okey. Okay, kita dah cukup revision kita untuk hari ini. Okay. Chika, Chika. Yes, Amara. Kenapa angkat tangan? Adira, kenapa angkat tangan? Ada soalan ke? Tak ada. Okay, tak apa. Okay, tak apa. Okay, dalam buku kita dah siap semua. Kalau awak tak siap lagi, awak boleh buat. Kalau tak siap colour, awak boleh colour. Okay? Okay, lepas tu nanti petang teacher bagi quiz, awak boleh jawab quiz, okay? Senang je quiz dia. Awak boleh pilih soalan tu, apa jawapan dia. Awak tekan je macam main game. Teacher. Ya, saya. Bila nak buat buku? Nak buat buku? Kita dah buat buku lah. Aku dah masa teacher bagi video dulu. Tapi kalau Irfan nak buat, Irfan boleh buat buku surat. Kalau Irfan tak siap lagi, Irfan boleh. Berapa? Ni, Irfan start buat muka surat nombor 4. Nombor 4. Dengan 5. 4 dengan 5. Okey, yang ini sebab yang ni kita dah buat kat sekolah dah. Okey, kalau Irfan tak siap, Irfan buat kat sekolah, buat kat rumah dengan mama, okey? Alright, kita dah habis kelas dah. Let's recite doa boarding vehicle. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamun qalibun la wala quwwata illa billah. Okay, see you tomorrow morning.